Katalah Nabi SAW hidup zaman ni. Kata contoh Nabi hidup zaman ni. Nabi kata ini buat macam inilah kenderaan baru. Kita nak kata pada Nabi. Ya Rasulullah yang tu kau punya. Yang renjah-renjah ni Tok Guru punya. Yang ni pun boleh Ya Rasulullah kan? Boleh kan? Kita nak jawab macam tu ke? Kan? So taqwa, dengar dan taat. Yang nombor tiga ni untuk pegangan agama kita. Nabi kata, fa innahu may ya'ish minkum fa sayara katira sesungguhnya siapa yang hidup lama selepas aku tak ada nanti selepas aku wafat nanti dia akan hidup lama dia akan melihat perselisihan yang banyak kenapa berselisih banyak kerana nabi dah tak ada kalau nabi ada senang nabi putuskan kan Omar dengan Ammar berbeza pendapat Omar dengan Ammar Musafir. Tengah-tengah musafir tu, dua-dua berjunuk. Cari air tak ada. Kan? Hadis dalam Sahih Bukhari. Dua-dua air tak ada. Jadi bila air tak ada, dia orang berjunub. Macam mana nak buat? Sebelum tu ada turun ayat tayammum untuk udu Tapi tayammum untuk junub tak ada. Kan? Jadi Ammar ni dia kata oleh kerana kalau nak ganti wuduk tayamum, jadi nak ganti junub, berguling lah. Dia pun kata, Fatamarraktu tamarra kama tamarra gatiddabah. Aku pun berguling lah dekat pasir tu. Seperti mana binatang berguling. Macam kucing kan berguling kan? Ha, macam tu lah dia berguling. Omar kata, tak betul tu ayat yang turun pasal tayammum tu untuk wudu untuk hadas kecil yang ni hadas so. Umma tak buat macam tu. Jadi beza pendapat kan? Beza pendapat. Datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Cukup hanya sekadar kamu tayammum saja. Tayammum ni untuk wudu boleh, untuk junub pun boleh. Cuma bila datang air nanti kena mandilah. Karena tayammum ni dia ganti saja sementara kan. Jadi Nabi boleh jadi pemutus. Masalah tak selesai di zaman tu, datang mari jumpa Nabi, selesai. Dan tak ada siapa berani lawan Nabi kan, sebab Nabi yang paling berautoriti dalam bahagian agama. Tapi bila Nabi dah tak ada, orang nak, nak mari pada siapa? Tapi Nabi kata, Fa'alaikum bisunnati. Kamu kena pegang sunnah aku. Dan tak salah pegang sunnah di akhir zaman ni. Tak salah pegang sunnah aku betul-betul was sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin min ba'di pegang juga sunnah khulafah rasyidin yang diberikan hidayah padaku eh yang diberikan hidayah pada mereka azd'u 'alaiha bin nawaj gigit dengan geraham, jangan lepas sunnah nabi sunnah macam mana khulafa' beragama macam mana sunnah khulafa' beragama tengok Umar orang tanya dia soalan ya amiral mukminin Hal alal haid tawaful wida ataupun tawaful wada. Wahai Amirul Mukminin, kalau perempuan ni dia buat haji, lepas tu dia kena haid. Waktu dia selesai, dah selesai dah semua urusan haji dia, dia nak balik, waktu nak balik tu dia haid. Dia kena buat tawaf wida tak? Umar kata kena. So Umar kata dia kena tunggu sampai suci dan tawaf lepas tu baru baru balik. Laki ni kata wahai wahai Amirul Mukminin, Nabi SAW kata tak perlu. Nabi kata tak perlu. Umar ambil kayu. Umar ni dia suka buat kayu. Kayu yang rotan unta. Kan bila naik unta, dia rotan kat belakang kan? Nak bagi berjalan unta kan? Dia ambil rotan unta tu, dia rotan Laki ni. Sampai so, lelaki tanya, pasal apa kena rotan ni? Dia kata, kau dah tahu hadis daripada Nabi, kau tanya aku lagi. Aku tak tahu hadis tu. Patutnya kau dah tahu hadis daripada Nabi, kau bagi tahu kat aku. Bukan kau tanya pendapat aku. Ini juga yang ditunjukkan oleh Alimah Musyafi'i rahimahullah. Bila orang tanya dia soalan. Dia kata, anak murid dia tanya, Ya Rasul, Ya, ya apa ni, uh, Abang Abdullah. Kan? Wahai uh, Imam Syafi'i, saya lupa gelaran dia. Wahai Imam Syafi'i, apa pandangan kau bila Allah sebut macam ni, Nabi sebut macam ni, kau punya pandangan apa? Imam Syafi'i marah. Sehingga Imam Syafi'i kata, kau nampak aku ni pakai tali pinggang ke? Tali pinggang apa tu? Tali pinggang dalam dalam gereja Kan kalau orang yang duduk kat gereja, dia ada pakai tali pinggang. Christian monk dia panggil kan. Dia dia ada pakai tali pinggang. Kau ingat aku duduk dalam ni ke? Kau ingat aku pakai tali pinggang tu ke? Sampai bila Allah kata, Rasul kata aku nak kata pendapat aku lagi. Ni kita bukan ahli kitab. Yang bila Allah dan Rasul dah sebut pergi cari pandangan padri. Allah sebut Nabi sebut cukup. Sekejap orang salah faham. Dia kata, dia orang ni bukan nak pakai ulama' sangat. Dia orang nak pakai Quran Sunnah je. Eh, ulama' yang kau ikut tu tak ikut Quran Sunnah ke? Yang sampai kau nak marah bila kita kata kena kembali pada Quran Sunnah, kena kembali pada Quran Sunnah. Dia sendiri bila kita sebut macam tu, dia kata, dia orang ni bukan pakai ulama' dia orang pakai Quran Sunnah je. Dan ulama' yang kau ikut memang tak pakai Quran Sunnah ke? Barulah kami tahu. Kerana ulama yang kita ikut, ulama yang pakai Quran Sunnah. Kitab yang kita buka. Imam Syafi'i ke, Imam Ahmad bin Hanbal ke, Imam Malik ke, Imam Abu Hanifah ke. Bila nak keluarkan hukum, mesti ada Quran, mesti ada Sunnah. Maka kena kembali. Cuma dalam sesetengah keadaan, kita melihat adalah mazhab-mazhab mazhab ni tak berada pada kebenaran. Bukan kerana mereka tak sengaja. Eh, bukan kerana mereka sengaja. Mereka tak sengaja. Kita tak setuju. Bukanlah maksud kita hina dia. Kita tak setuju saja. Jadi, Nabi SAW pesan. Pegang sunnah. Yang ni ada sunnah. Yang ni tak ada sunnah. Kita nak pegang yang mana? Kita pegang yang ada sunnah. Contoh, contoh. Orang beli kereta baru. Ha. Kan? Orang beli kereta baru. Jadi, yang seorang pergi renjih. Pakai Yasin. Yang seorang pergi berdoa dengan memegang bahagian kereta tu dengan doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak ikut yang mana? Yang renjih dengan Yasin ni ada ada contoh tak daripada Nabi? Tak ada contoh yang baca doa yang diajar oleh Nabi Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaih wa bika min syariha wa syari ma jabaltaha alaih Ya Allah aku memohon kepadamu kebaikannya dan kebaikan yang kau jadikan dia berada di atasnya Wahai Tuhan aku berlindung denganmu daripada kejahatannya dan kejahatan yang kau jadikan dia berada di atasnya yang tu doa yang Nabi ajar yang ni Tok Guru ajar tak ada dalam hadis mana kita nak ikut? Itu soalan yang simple, soalan yang bersifat betul-betul praktikal. Tapi ada orang dia punya pusing, pusing, pusing. Ada satu negeri, kuliah sebelum Jumaat, cerita pasal boleh renjih air, air kereta baru pakai Yasin. Saya kata buang masa, kenapa tidak ajar apa yang Nabi SAW tunjuk. Satu jam dia cerita pasal Tuan-tuan, ikhtiar, boleh. Bukan masalah boleh, tak boleh. Ini masalah mana yang berada di atas petunjuk, yang confirm ada atas petunjuk. Katalah Nabi SAW hidup zaman ni. Kata contoh Nabi hidup zaman ni. Nabi kata ini buat macam inilah kenderaan baru. Kita nak kata pada Nabi, Ya Rasulullah, yang tu kau punya. Yang renjah-renjah ni, Tok Guru punya. Yang ni pun boleh Ya Rasulullah kan? Boleh kan? Kita nak jawab macam tu ke? Sedangkan Allah Azza wa Jalla mengatakan, Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Pada untuk kamu pada nabi itu ada contoh yang baik. Contoh yang baik ini maksudnya kita tak persoal apa yang nabi buat kita ikut kerana nabi itu contoh. Jadi kita kena tanya diri, kadang-kadang kena tanya keimanan kita kepada nabi sallallahu alaihi wasallam ni untuk apa sebenarnya? Kalau cerita pasal Qasidah uh, Cerita pasal Malam cinta Rasul Dia lah yang paling atas sekali Kan? Dia lah yang duduk atas pentas Tak turun-turun Tapi bila masuk Tang sunnah Nabi SAW Eh banyak pula alasan Kita kadang-kadang kena tanya Ustaz tanya orang lain Tanya diri sendiri Aku ni Hidup aku ni Dalam beragama ni Aku nak ikut siapa? Timbul satu persoalan. Dia kata, Ustaz, bukan ke benda ni benda baik juga? Kan tadi saya sebut, baik tak baik ni ikut siapa? Ikut agama. Agama kata baik. Ada tiga orang sahabat. Dia datang rumah Nabi SAW, cari Nabi, Nabi tak ada. Lepas tu dia tanya ke isteri Nabi. Dia kata, macam mana ibadat Nabi? Isteri Nabi kata, Nabi ni macam ni, macam ni, macam ni dia buat. Sahabat kata apa? Sahabat kata, ish, macam tu no? Ha, ah, tak apa. Yang seorang tu, kan tiga orang kan? Yang seorang tu dia kata, aku ni kalau boleh, aku nak puasa tiap hari, tak nak buka. Yang seorang lagi kata, aku nak kaya mulai tiap hari, aku tak nak tidur langsung. Yang seorang kata, aku tak mau nikah. Kalau nikah nanti aku sibuk. Jadi aku nak beribadat ibadat saja. Bagus tak tiga orang ni? Akal kita fikir bagus atau tak bagus? Weh, takkan tak bagus kot. Puasa tiap hari tu. Kan? Puasa dia tiap hari takkan tak bagus kan? Tak ada orang. Puasa kamu mesti nak neraka kan sebab puasa ni kan. Tak ada, mesti nak syurga punya. Tapi Nabi jumpa balik dia orang, Nabi kata kau ni nak puasa tiap hari ni aku puasa juga. Ada waktu aku berbuka juga. Yang tak tidur langsung ni, aku tidur juga. Ada, aku waktu ada waktu aku bangun ke mulai tapi aku tidur juga. Yang nombor tiga ni aku pun menikah juga. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang benci pada sunnah aku, dia bukan daripada galangan aku. So, Nabi SAW betulkan cara fikir. Nabi betul cara fikir. Cara fikir ni, bukan semesti apa yang otak kita kata baik, mesti baik. Dah. Apa yang Nabi tunjuk, apa yang Nabi suruh, apa yang Nabi anjur, yang tu baik. Ada benda yang kadang-kadang akal kata, bagus. Tapi syarak kata haram. Puasa Raya. Bagus tak? Hah? Kalau ikut akal kita kan. Masya Allah bagusnya hari raya orang makan-makan dia puasa lagi. Kan? Haram puasa hari raya. Nabi tak bagi. Pasal apa puasa ni? Aku sebenarnya tak cukup Ramadan ni. Aku nak sambung lagi. Kan kita kena bersegera. Jadi puasa enam kena segera-segera kan? Hari yang pertama dah puasa enam. Tak boleh. Kerana agama ni ada aturannya. Ada disiplinnya. So Nabi SAW kata, ikut sunnah dia, ikut sunnah Khulafa Ar-Rashidin. Apabila ada sunnah dalam masalah tu, terus, terus tukar. Ni Al-Imamul Khattabi. Eh panjang pula ni. Lepas ni kita ada Q&A kan? Ada yang nak tanya tu saya tahu. <laughs> Banyak nak tanya kan? Ada... <laughs> al Imam Al Khattabi rahimahullah seorang ulama hadis dia ada sebut satu perkara dia kata dia terbaca hadis. Dia hadis ni kan diriwayat dengan mulut ke mulut. Kadang-kadang ada juga orang yang ambil melalui catatan. Dia ambil catatan guru dia dia pun salin kan. Kadang-kadang ada perkataan Arab ni yang bila salah, apa ni beza bari, beza makna. Kan? Ada satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia baca Nabi sallallahu alaihi wasallam larang untuk bercukur pada hari Jumaat sebelum solat. Nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam 'anil halqi yaumal jumu'ah qabla as-salah. Nabi larang daripada bercukur sebelum solat pada hari Jumaat. Kau nak cukur sebelum masuk hari Jumaat, hari Kamis ataupun selepas solat? Dia pun amal hadis ni. 40 tahun dia beramal. Sebahagian. Dia kata guru dia beramal hadis ni 40 tahun. Memang masuk hari Jumaat tak cukup. Dia tak cukup apa pun. Bulu dia ke uh, janggut dia tak cukup. Uh, apa? Dia tak terima. Misai dia tak cukup. Sebelum solat. 40 tahun. Setelah 40 tahun berlalu, barulah tok-tok guru dia bagi tahu sebenarnya kita dah tersilap faham hadis ni. Sebenarnya bukan halqi, tapi hilaki. Halki cukup. Hilaki, Nabi SAW larang buat bulatan dalam masjid sebelum solat. Buat halakah. Dalam solat, hari Jumaat, sebelum solat, Nabi larang buat halakah dalam masjid. Sebab dia ganggu saf. Kalau buat bulat, buat bulat, buat bulat ni orang tak boleh nak duduk sehari depan. Yang dipaham cukup. Dia tak cukur 40 tahun. Tapi setelah dia tahu dia tersilap, dia tukar tukar. Dia tahu dia bercukur balik. Dia tak ada kata, kita dah buat lama dah benda ni, janganlah ubah-ubah. <SILENGALAN> kan? Ada orang macam tu kan, dia suka status quo. Dia konservatif. Dia tak nak ubah. Kalau dah tak nak ubah, tak perlulah dakwah. Dalam masyarakat Melayu ni, ada tak benda yang perlu diubah? Banyak. So, kita kena ubahlah. Dulu kita ada mandi safar. Kan? Aji biasa buat lah mandi safar. Tak pernah tahulah, tak pernah terlibat. Ha. Kecil kan? Siapa pernah terlibat? InsyaAllah yang muda-muda ni tak pernah terlibat lah. Kan? Dulu Pak Imam lah tekong. Kan? Pak Imam yang buat. Let tulis apa yang nak tulis kan? Tolak bala kan? Letak, lepas tu rendam, ikat dengan tali, rendam dekat sungai, lepas tu mandi. Tak pernah tahu kan? Sebab tak pernah terlibat. Ha? Muda lagi nak? Ha. Biasa yang umur lima puluhan ke atas ni biasalah terlibat. Mandi safar dia panggil. Ramai-ramai terlibat. Tapi kita berjaya buang tak? Kita berjaya buang. Pasal apa berjaya buang? Sebab ada pendakwah yang ikhlas, yang dia tak peduli masyarakat suka ke tidak, dia tak peduli masyarakat nak tentang dia ke tidak, tapi dia kata benda ni khurafat. Kita tahu zaman tu memang dia akan memang dia akan bertempur dengan ustaz-ustaz yang dok buat benda ni. Yang buat ustaz, ustaz juga. Sebab yang buat ni dia bukan buat saja. Masa buat tu adalah salam sampoi. Adalah pendapatan dia. Jadi bila datang-datang kata datang, orang-orang muda ni datang nak kacau, mestilah dia marah. Tapi kita kena usaha buang, buang, buang. Kan? kena buang. Alhamdulillah akhirnya kita berjaya buang. Cuma tahun lepas ke tahun 2022 gitu ada cubaan nak hidupkan balik. Dia kata mandi hari Rabu terakhir bulan Safar. Itu riwayatnya daif, riwayatnya hampir kepada tahap palsu pun. Walaupun tak sampai baru terlalu daif. Dia kata apa? Hari Rabu terakhir yaumun nahsin mustamir, hari nahas yang berterusan bulan Safar. Itu adalah riwayat yang tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak suka benda-benda kepercayaan pada sial-sial dan sebagainya ni Tapi kita kena kita kena usah dan benda tu berterusan sampai hari ini kita kena usah buang. Yang mana yang tak selari dengan sunnah kita buang. Bukan kerana kita benci pada amalan masyarakat, kita nak perbaiki masyarakat. Kan? Kita alhamdulillah kita dah mula dah. Dulu apa? Malam Jumaat memang baca Yasin lah. Kan? Sekarang dah ada dah baca kahfi kan? Dah ada dah. Masa kita mula-mula sebut dulu, kita kena bagi kita kena tuduh, kita kena tarik tauliah, kita macam-macam kita kena. Tapi lama-lama orang dah mula ambil dah. Dia ambil idea kita tapi kita tetap kecam. Tak apalah. Itu sebahagian daripada rencam, sebahagian daripada ujian dakwah. Tapi yang penting kita nak kebaikan, sama-sama kita amalkan. Kan? Sama-sama kita amalkan benda tu dan itu ada kebaikan insya-Allah. Dan Nabi kata, hati-hati kamu dengan perkara bid'ah dalam agama. Perkara baru dalam agama. Kerana perkara baru ni bid'ah. Dan semua bid'ah tu sesat. Maksudnya, perkara baru dalam agama yang dilarang oleh Nabi SAW ialah apabila sesuatu amalan yang dianggap sebagai ibadah mempunyai bentuk yang khusus dan dilakukan dengan bentuk yang tertentu dan waktu kita buat tu kita percaya ada fadilat dan dia termasuk dalam bidah sedangkan dalil tak ada dalil tu tak ada yang menyebutkan perkara tu maka dia termasuk dalam perkara bidah hari ini bila sebut bidah orang kata dia ni sikit-sikit bidah sikit-sikit bidah nabi sebut perkara tu dalam hadis dan kita perlu faham kalau kita takut nak memahami perkara bid'ah, ah, maka kita akan terjebak dengan bid'ah. Ah. Kita akan terjebak dengan bid'ah. Ah. Dan bid'ah ah ni berlaku, hukum bid'ah ah terhadap amalan berlaku dalam empat-empat mazhab. Empat-empat mazhab ada hukum bid'ah. Ah. Jadi, kita kena faham benda bid'ah ah supaya kita tak terjerat dan kita tak tertipu dengan sesuatu yang dianggap sebagai ibadah sedangkan benda itu tak ditunjuk dan tak disuruh dan tak di Contohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab tu kalau kita buka dalam kitab kitab, -kitab mazhab Syafi'i pun ada benda-benda yang dianggap bidah ah zaman tu. Contoh, saya bagi contoh aja. Imam Nawawi rahimahullah menghukum bidah ah salat raghaib. Salat raghaib ialah salat yang dilakukan pada Jumaat pertama bulan Rejab. Salat sunat dihukum bidah. Ah. Imam Nawawi sebut bidah ah mungkar lagi buruk. Dan juga salat yang dilaksanakan pada malam nisfu Syaban. Seratus rakaat dikerjakan pada malam Nisbu Syaban. Imam Nawawi kata ini adalah bid'ah mungkar lagi buruk. Bid'ah tu ada. Kita kena faham. Kalau tak, kita akan jadi mau Tak maulah benda dibaiklah baiklah dan sebagainya. Dan biar kita tak terlibat dengan bid'ah. Walaupun orang anggap bid'ah tu hasanah. Walaupun orang kata bid'ah tu hasanah. Dan betul-betul lah dia hasanah. Tapi kita tak buat. Tak ganggu pun akidah kita. Tak ganggu ibadah kita daripada kita tinggalkan sunnah yang memang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang tu bahaya. Kita tahu dah benda tu sunnah tapi kita benci, bahaya. Tapi kita tahu benda tu bidah, ah. tapi saya tak nak buatlah sebab bidah ah je pun. Tak bahaya. Sekarang ni kat Malaysia, siapa yang tak buat bidah ah hasanah dianggap sebagai Wahabi. Siapa yang terima bidah ah hasanah walaupun tak buat benda sunnah, dia ahli sunnah. Nak jadi ahli sunnah kat Malaysia kena buat bidah ah hasanah. Itu kriteria yang tak pernah dikenali di zaman dulu. Zaman dulu nak jadi ahli sunnah, kena amal sunnah. Tak? Ha? Wallahu ta'ala a'lam, mudah-mudahan ada kebaikan.